46 64 64 64. Alah. 74. Empat lapan. Lima lapan. Lapan enam. Sembilan enam. 6 10. 7 10. 1 0. 02 pindah bola. 03. 40. 41. 42. 43. 53. 63. 37. 47. 84. 94. 10 5 5 10. Net. 10 6. 20. 00. 01 10. 11. 21. 2 sama. 3 2. 3 sama. Oke, Pak TV. 3 4. 5 3. 5 4. 4 6. 4 7. 7 5. 7 6.
Net. 7 sama. 8 7. 7 pindah bola. Delapan sembilan. Sepuluh delapan. Sepuluh delapan. Sepuluh sembilan. Salah. Jus 10-10. 1-0, 11-10. 3-0 dimenangkan Pak TB.